prihatin kepada nasib rakyat yang terjejas berikutan tindakan kerajaan membendung pandemik COVID-19, titah Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah di Parlimen hari ini. Yang di-Pertuan Agong turut bertitah agar ahli parlimen serta semua agensi kerajaan yang terbabit turun padang untuk meninjau sendiri serta menyelami isu-isu rakyat. Sesungguhnya beta amat prihatin dengan nasib rakyat beta yang telah terkesan ekoran daripada pelaksanaan pelbagai langkah-langkah tertentu oleh kerajaan dalam usaha untuk membendung pandemik COVID-19. Justeru, beta menyeru kepada ahli-ahli yang berhormat dan semua agensi kerajaan yang berkaitan untuk bertindak proaktif dengan turun padang untuk meninjau dan menyelami isu-isu rakyat dari dekat serta memantau pencapaian program-program yang telah diumumkan, titah Baginda.